Guys, hari ini tenang gimana? Hah? Hotel kita nama kau hotel mami kau hospital lah. Kita repeat balik ya. Repeat balik guys. So, spray mata bau. Tunjuk sikit spray mata bau. Okey. Dengan tos bau dia. Gigi apa tu? Betul. Okay, mami, hari ni kita akan repeat tempat mami tak pati tu. Okay. Ha, okay, tempat mami tak pati. Hamilton apa? Hamilton Cove. Okay, bye. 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 Tutup, Amir tutup. Bye. Amir tutup. Bye. Apa dia? Okay, ni kita dah ketemu KFC. Sekejap. RM69. Banyaknya nak makan. Ha? Beli makanan siap-siap. Jangan tutup lagi. Tak habis. Okey, dah. Jadi kita tutup. Okey, kita tunggu order lah. Tutup. Ini dah macam Miss Rana. Ya, saya ada ni nak cari. Tak faham hati. Petio ni. Macam mana nak jalan ni? Nak ambil kikap. InsyaAllah. Speak mat kamu dah speak mat. Ini macam kali ni. Macam tempat perang kan. Maggi pedas. Saya ada ni nak cari ni. Mana Maggi pedas? Ada yang ni. Yang kat belah sana kot. Mami dah lengoh. Mami dah kat belakang. Mami kat belakang. Dah selesai makan dah. Tadi pi awal sangat. So, tak dapat masuk, tak dapat mandi kolam, tak dapat nak balik. Pukul 3 ada sopi balik. So sekarang dah pukul 2:30. So jom. 2:30. Jom kita. Wow. Try. Bye. Setel. Dapat awal ya? Awal 10 minit. Oh, room tak ada dia. Nak yet lah. Itu mami tak lepih eh. Okay. So, hari ni kita repeat balik tempat ni. So, tunggu kecil lah. Mami solat. Repeat kali kedua. Ada batak. Ada batak. Ada shower. Lepas tu ada apa lagi? Kita nak pergi mana? Animal Park, Animal Island. Okay. Kan nak bukit. Ini main island lah. Naik boat bukan bukit. Okey. Pagi lepas naik boat kita mandi kolam eh. Boleh? Boleh. Good boy. Ni Akid. Akid good boy tak? Akid good boy tak? Hey, good boy. Duduk dalam boba eh. Ambil. Dia tak pakai. Ada ni. Mama ambil. Dia tak pakai dah. Amin lagi.
Hati sangat. Okay. Okay. Tu. Kat Belantak dah. Kat Belantak dah. Mana? Tu. Kat Angsa dah. Oh, tu dia. Kena kayu. Ya, tak. Kita kan kayu tu kena beli. Kenapa? Huh. Okay, Rik. Okay. Okay, Rik. Okay. Amin, okay? Okay. Okay. Warna merah. Warna merah. Artis lah sangat, ha? Wow, tengok. Haa, ini selamat. Kita nak makan lah. Mami, Mak Mami dia ambil kat sini. Nak makan lah sekejap. Ya ke? Okey, kita ambil. Meh. Duduk. Hari ni kami berkesempatan pergi Animal Island. Hari tu tak ada naik. So hari ni kita tidak naik. Demi Mami. Susu tak kita ada custom. Tengok hari ni. Dia apa? Dia kan pelatak ni. Style. So tak tahulah ada binatang apa kat sana. Tidak. Ada binatang apa? Itu arnak, arnak. Sini burung merak. Oh, dah ada burung. Dah ada burung merak. Hei. Awak teh yang ada. Teh. Teh. Mana ular ini? Tu. Ular kat situ. Ambil. Tu. Ni. Ah, sagi. Tu kat atas tu. Sagi tapi jom. Cak, siapa nak bagi makan? Mai. Ha, bagi makan anak. Try Eric nak bagi makan anak ke? Nak. Nah, jom eh. Lagi. Kat anak white tu. Pegang je. Tu. Sini. Ini. Okay, ha, ini. Nak. Cuba pukul carrot. Tu dia bangun. Hak ni tak? Haa, demai. Mak takut. Tak apalah. Anak. Abang. Mak. Okey. Tu. Ni. Allah, lajunya. Dah. Tu kuda, nak pergi makan kuda tak? Habis. Tu. Ni. Mami. Ya. Mami. Dia nak juga budak ni. Okey, sat. Ni. Oh, jatuh. Sat. Ush. Lapangnya. Ha? Tak. Okey. Eric jalan tak apa, dia ada. Kambing tu. Okey, sorang satu ah. Satu. Ush.
Kambing lah, kambing lah. Ah. Kambing lah tau. Pulut ikut aku lah. Ikut aku lah. Kambing, kambing. Mana tadi nak kambing? Nah. Nak ke? Tadi macam mana anak dia boleh keluar? Wih. Dia lapar ke apa ni? Ha? Dia pun lapar ke apa? Tak. Nak pegang. Kambing. Nah, saya pegang. Tolong. Okay. Tak, tak, tak. Tak ada, saya dah tak ada. Banyak-banyak. Kuda, kuda. Rusa. Ya, rusa ni. Aduh, ya. Kalau aku mangkit ni tergejut dia. Dekat. Tu dia dah bangun dah. Dah bangun. Aku apa tu? Rusa. Garang lah. Wei, garang. Gigit ke? Anak-anak kambing. Mana anak kambing? Tu. Tu depan je. Apa dia? Tu, apa dia, Rik? Pucuk. Pucuk. Pucuk ke? Pucuk. Kuda-kuda. Aduh. Aduh. Susu. Tung ame tu ha. Ya Allah. Okey. Cepat. Habis dah. Adik pegang adik. Aduh, semua anak ikut mami eh. Takut. Ayuh, ayuh, kutu. Inilah kuda. Anak kutu. Nak naik? Oh. Tak ada orang ah. Hati mami. Tu ada orang tu. Ambil gambar. Uish, dia marah asal je. Asal dia entak-entak kaki tu. Jom. Jom lah. Busuk lah. Penuh-penuh dah. Jom. Jangan lelih. Ini yeah. Abang, kenapa dia entak kaki? Dia lapar lagi lah. Ah, hakak. Ame. Ame. Oh, buat apa kat situ? Habis dah semua. Dah. Buat apa tu? Tadi awak tak tengok haiwan? Tak tengok haiwan? Monyet menyamuk macam awak. Monyet menyamuk? Menyamuk apa? Menyamuk tu apa? Menyamuk pula. Putih. Eh, mana kain dah? Oh, tu. Jom naik lagi. Datang, Mami. Satu. Okay, cepat. Aha. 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 Push, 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 push. Power ah. Ah, okay. Erik, Erik, pergi ke abang tu.
Ya, kita tunggu. Ih, tak baiklah. Oke, jom mandi. Jom. Dedi salah tadi. Ingat selipar hilang tadi. Apa? Lah. Penat ya? Apa? Mandi kolam kan? Tengok ada apa ni? Wah. Ada kek. Sagi kita malam ni kita potong. Malam ni kita potong. Tu ada nampak ada benda tu. Ada apa? Nampak tu ada plastik tu. Boleh tarik-tarik tu. Wah. Nanti kita tengok Untuk mami. Jadi kita tengok nanti dah. Jom mandi dulu. Mandi dulu kita mandi dulu. Cepatlah kata lapar tadi. Kau pakai apa sayang? Oh gelap gila. Oh ni. Oh. Jangan. Berapa ni?
Tengok tu mami nak touching tadi kan. So tadi daddy dah bagi. Berapa Eric? Akit berapa? 1,000. 1,000 jom pergi makan. Nampak ni. Bye. Nak pergi makan pula. So ni kami dah makan dah. So butter chicken. Ni ada nyok. Nyok pandan. Ni nampak siapa. Gelak-gelak pakai stek. Pakai yuk. Lepas tu nak apa? Makan-makan. Mi kari. Mi kari. Ayam ni. Tu nasi goreng Cina. Nasi goreng Cina ada sedap? Sedap. Semua sedap kan? Berbaloi ya. Harga pun berbaloi ya. Agak-agak apa harga? Cuba tegak. $2.96. Suka okay, dengan abang dia. Okay, jom. Jom. Okay, jom. Janganlah, saya tak masuk dalam video. Biarlah. Daddy nak rekod. Mami tu rekod. Ha, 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 ha.